Yo guys, and welcome to my video. Hari ni ada topik yang a bit hangat, that is iPhone 15 Pro Max ni isu banyak sangat. That is salah satunya overheating problem, sama ada korang main game ke, charging ke. Kali ni aku akan jelaskan sedikit dan juga pengalaman aku sendiri pakai iPhone 15 Pro Max, overheat dan juga tak. So dekat sini juga aku akan ceritakan sedikit improvement yang Apple dah buat dan apa compromise yang Apple sebenarnya korbankan untuk dapatkan kepuasan diorang sendiri, untuk build up diorang punya ego sendiri, untuk brag dalam diorang punya presentation. Kita akan mulakan satu-satu. Yang pertama sekali aku akan ceritakan tentang games. Games apa yang aku main sebenarnya dalam iPhone 15 Pro Max ni is actually quite simple. Game yang pertamanya yang biasa aku main adalah Karak Street, yang mana game tu sebenarnya agak powerful juga sebab dia ada banyak lighting, ada sky dan juga ada view yang sangat jauh, sebab dia actually sebuah game creator yang perlukan pandangan yang jauh untuk bawa laju. Kalau tak, memang tak dapat. And dia punya 3D rendering, dia punya shadow, dia punya effect of lighting, and buatkan game tu sebenarnya satu kata grafik demanding punya game untuk mainkan dalam sebuah telefon, especially iPhone 15 Pro Max ni. So how was it? Panas ke untuk main game macam tu bila open up dekat iPhone 15 Pro Max? Untuk yang pertama tu, that is Karak Street, boleh kata dia punya performance is okay and perform flying colours. Tak ada stutter dan juga tak ada FPS drops macam yang aku boleh notice sangat. Tapi apa yang aku boleh cakap juga, dia panas tu boleh kata unavoidable lah, sebab mana-mana smartphone yang aku main pun memang akan panas. Cuma bezanya dekat sini adalah sama ada di overheat ataupun tak, tu je. Sebab yelah, korang pun sendiri main game dekat dalam phone kan, memang akan rasa panas. So dekat sini aku punya suhu boleh kata dalam 40, 44, 42-ish. So tu macam a safe territory untuk main game dalam mana-mana smartphone kalau ikutkan. Bagi pula game dekat contohnya macam PUBG, dekat sini aku hanya main pada 60fps dengan grafik yang rendah, yang mana dekat sini aku punya performance still sama juga macam aku main Karak Street tu, which is aku akan buat grafik paling orang kata smooth, dan juga dia punya FPS adalah 60fps. Telefon aku tak dapat update lagi sampai 90fps, dan aku main dalam masa 20 ataupun 30 minit. Tak ada significant overheat yang aku boleh notice. Tapi boleh kata normal lah. Apa yang membuatkan telefon ni jam tu panas sebenarnya adalah Genshin Impact. So kalau kau tahu, Genshin Impact dia memang collab dengan Apple untuk tengok performance untuk dia punya GPU, yang dipanggil GPU Pro kalau tak silap aku. So dia punya GPU ni dapat load, orang kata contoh macam ray tracing, buatkan grafik tu lagi sharp, lagi detail, resolution pun naik. So dia punya HDR pun cantik. So dekat sini kau boleh nampak performance pada Genshin Impact memang naik. Mula-mula aku try main, keep in mind aku ni bukan jenis main Genshin Impact tau, sebab aku bukan orang yang jenis dulunya main Ragnarok ke apa ke. Tak, aku kurang minat. Tapi for the sake of this video, aku download and aku try je, dan aku settingkan dia punya grafik dan juga resolution tu on par dengan apa yang Apple nak. Contohnya macam 120fps dan juga grafik yang paling tinggi punya resolution. So aku main dalam 20 minit, try out 30 minit, dan suhu dia dekat sini boleh naik sampai 46 sampai 47% dengan charging sekali termasuk. Tapi wattage dia tak tinggi pun, dalam 7 hingga 6 sahaja. So bila aku main game ni sebenarnya dia akan onkan gaming mode tu untuk Apple punya iOS. So dekat sini memang ternyata lah akan ada overheat bila main ataupun launch a game, orang kata AAA games dalam iPhone 15 Pro Max. But just nasihat aku, it's normal on any other smartphone. Cumanya dekat sini Apple dapat run, orang kata grafik paling tinggi, FPS yang paling tinggi, and buatkan dia punya processor tu akan a bit overheat. So kalau korang main game yang contohnya macam ni, Genshin Impact ni, jangan naikkan korang punya FPS sampai 120 dan juga grafik paling tinggi, sebab kalau tak, korang punya internal iPhone 15 Pro Max tu ataupun iPhone 15 Pro akan mudah rosak, akan cepat rosak. So play safe, jangan sampai overheat macam tu sekali. Tapi sampai situ juga, aku try juga record video macam yang orang lain cakapkan tu, which is record video dekat luar, rakam video dalam kereta, ambil masa dalam beberapa minit. Contohnya macam dekat sini aku try out untuk record video 4K 60fps tanpa guna lock. Dekat sini dia punya masa tu adalah 30 minit ataupun 30 minit lebih.
aku rekod sampai habis bateri tau. So dekat situ juga akan ada significant changes in terms of suhu. Aku boleh rasa, korang boleh tengok dekat panel belakang, dekat bahagian side tepi tu akan glowing juga. Tapi dia tak ada sampai macam aku rasa dia terlalu overheat tau. The record is still goes on, tak ada limitation. Aku sendiri tunggu recording tu untuk tengok macam mana dia punya suhu actually over ke tak, and ada notification ke tak untuk suruh kita cool down kan iPhone tu. Memang tak ada. So untuk recording tak ada masalah in terms of 4K 60fps. Ni kira one of the highest juga resolution yang korang boleh rakam dalam iPhone 15 Pro. So untuk recording, tangkap gambar tak ada masalah. Why not kita pergi dekat dia punya charging pula. Dekat sini aku try out untuk charge iPhone 15 Pro Max ni. So dekat sini aku boleh cakap dia punya suhu tu tak adalah macam over sangat, dan aku tengok dia punya wattage pun macam konsisten je antara 25 sampailah 26, dan dia akan kekal sampai 20 watt saja once dia sampai threshold, contohnya macam 30% ataupun 40%. And itulah macam mana Apple kekalkan dia punya suhu sampai bawah ataupun tak overheat. Panas tu normal lah, tapi dia tak sampai macam over sangat macam yang orang katakan. So dekat sini boleh kata telefon aku tak ada masalah sangat. Pengalaman aku the whole day ataupun the whole week pakai iPhone 15 Pro Max ni, tak ada satu pun cakap your iPhone needs to cool down. So aku punya ni memang original Apple daripada Singapore, and tak ada isu macam tu. Cumanya kalau contoh bila aku run apps tu, ada a bit stutter, tapi macam bukan benda yang aku patut ketengahkan ataupun aku patut ceritakan dekat korang, sebab dia sangat-sangat jarang. Alright, so Fazli, apa yang kau cakap ni basically tak ada isu macam tu lah kan? Bukan tak ada, tapi dia sangat isolated. Yang kena pun tak ramai. Kebanyakannya kata macam normal sahaja. Yang mana dekat aku ni pun hanya panas time aku main game yang sangat-sangat tinggi FPS dan juga sangat-sangat tinggi grafik, and buatkan telefon tu betul-betul overheat. Kalau aku charging, aku rakam video, aku main game macam biasa pun tadi, Current Street dan juga PUBG Mobile, tak ada masalah pun untuk dia punya kepanasan iPhone 15 Pro Max. So dia punya A17 Pro ni boleh kata it's a good to go je untuk kebanyakan orang. Tapi in terms of dia punya kepanasan tu, bagi aku cerita sikit in detail so that korang mudah faham dengan apa Apple ubah dalam architecture A17 Pro kali ni. Yang pertama sekali, untuk Apple A17 Pro berbanding dengan A16 yang tahun lepas, it's a bit different. Korang tahu kan, dia punya architecture dah berubah. That is 3nm. Tahun lepas, A16 Bionic, dia menggunakan 4nm proses untuk dia punya processor, untuk dia punya architecture. Tapi kali ni dia dah ubah. This is one of the industry first 3nm. Untuk korang nak tahu, 3nm tu boleh kata sangat susah untuk achieve kalau tak ada penghilangan yang bagus. Bukan senang nak capai 3nm tu. Okay, dekat situ boleh kata impressive, well built Apple punya standard. Ada flaw dia dekat sini. So company yang buat A17 Pro processor 3nm ni is actually solely TSMC. Dia book kilang TSMC tu untuk buat 3nm proses ni tau. Orang lain tak boleh. Kau boleh bayang tak betapa powernya Apple ni booking satu kilang just untuk A17 Pro. Tapi pada masa yang sama, dia tak capai apa yang Apple nak sangat orang nampak. Contohnya dekat sini korang dah tahu kan, Apple A17 tu dah tukar nama kepada Pro. Nampak sangat powerful. Dia punya GPU pun dah pergi ke arah Pro. Sangat-sangat wow. A16 Bionic nampak macam biasa, dah jadi macam low level of processor kan, betul tak? Tapi bila tengok performance antara A16 dan juga A17 ni, dia tak banyak beza. Tapi apa yang Apple buat untuk naikkan nombor persen tu adalah through overclocking. So maksudnya dekat sini A16 Bionic tu dia run on 3.46 GHz. Manakala yang A17 Pro tu dia punya CPU run at 3.78 GHz. So dekat situlah macam mana Apple dapat that 10% increase of performance in terms of A16 dan juga A17 Pro macam yang aku cakap tu. Korang akan nampak benda ni sangat impresif, tapi macam aku cakap, dia punya performance akan jadi isu. That is kepanasan untuk sesebuah CPU tu akan over,
and buatkan prosesor tu tak orang kata konsisten in terms of kalau nak kekal lama. So dekat sini menampakkan yang tak ada function sangat 3nm tu kalau nak cakap pasal performance bila letak dalam A17 Pro ni. Bukan tak ada performance increase, ada macam aku cakap 3% tu, tapi bukan significant, bukan satu alasan untuk korang pergi ke arah A17 Pro kalau korang pakai macam biasa. Tu je. Korang bayangkan Snapdragon processor 8 Gen 2 tu yang korang pandang sangat tu dekat Android, yang powerful core dia pun hanya 3.36 GHz sahaja dia punya performance core. Apple 3.78 GHz. Mana tak panas member tu. Kenapa aku persoal juga tentang prosesor daripada TSMC ni, 3nm proses tu tak berapa nak power efficient adalah bila kita tengok dia punya peak performance. Untuk A17 Pro, dia punya motherboard power consumption actually 6.74 watt. Tu sebenarnya tinggi. Bila korang tengok balik yang A16 Bionic, dia punya motherboard energy consumption berapa? 6.06 at peak performance. So dekat sini 3nm proses daripada TSMC tu macam apa function 3nm proses kalau kau dapat benda-benda ataupun data macam ni. So macam tak berapa nak power efficient sangat untuk A17 Pro kalau ikutkan. Alright, so tu je lah aku punya pengalaman, siasatan dan juga penjelasan yang agak detail untuk korang faham macam mana Apple letak A17 Pro ni dengan kompetitor dan juga dia orang punya predecessor sendiri, that is A16 Bionic, dan juga dia orang punya lawan dia Snapdragon 8 Gen 2 dalam dunia SoC dalam sebuah smartphone ni. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so make it smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye!